Real slow, let me show you. 1, 2, 3, roll. 1, 2, 3, step, step, step. Good. 1, 2, 3, roll. Yeah, you go again, you go again. Again. Roll. 1, 2, 3, step, step. That's it. That's it. Make it cool. Just the face of the book. 1, 2, 3, roll. All right. 1, 2, 3. Row. Good. Again. Row. Slow down. Slow down. Again, one more time. Step. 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 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Step. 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 Double step. Double step. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Time. Good job.